Pada usia 62 tahun, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob tidak akan dilihat sebagai kumpulan kepimpinan yang memenuhi denyut nadi generasi muda negara. Namun, tanggapan ini nyata salah apabila sepanjang setahun lalu, pelbagai inisiatif untuk beliau yang diumumkan bukan sahaja memberi kesan yang baik, malah meliputi hampir keseluruhan belia negara. Pengalaman sebagai Menteri Belia dan Sukan membolehkan Ismail Sabri lebih memahami keperluan generasi muda dalam berhadapan cabaran hidup masa kini. Keperluan belia sama ada di peringkat kepimpinan, pendidikan, pekerjaan, keluarga dan keperluan individu cuba dipenuhi oleh pentadbiran Ismail Sabri. Dari bantuan langsung sehinggalah kepada pelbagai program disediakan oleh kerajaan dalam usaha meningkatkan kesejahteraan dan kualiti kehidupan golongan belia. Perdana Menteri dalam ucapan beliau pada Hari Belia Negara 2022 tidak segan silu menyatakan belia mempunyai peranan sangat besar dalam pembangunan negara. Bagi Ismail Sabri, belia adalah pencetus revolusi masa depan negara. Ini bukan sekadar cakap kosong atau cuba mengambil hati golongan belia. Pada Mei lalu, Perdana Menteri telah mengumumkan keputusan kerajaan untuk melantik wakil belia sebagai senator di Dewan Negara. Keputusan ini mencerminkan komitmen Ismail Sabri dalam mengangkat pembangunan belia negara ini. Pelantikan senator dari kelompok belia bukanlah inisiatif tunggal Ismail Sabri. Dalam bajet 2022, terdapat lebih 20 inisiatif yang membabitkan belia secara langsung dan tidak langsung. Antaranya program peranti siswa yang memberi bantuan tablet untuk semua mahasiswa B40. Ini telah memberi manfaat sekitar 600,000 orang mahasiswa dengan peruntukan RM450 juta. Dari segi bantuan tunai pula, 2 juta orang belia telah menerima kredit RM150 melalui program E-Start yang bertujuan menggalakkan budaya transaksi tanpa tunai. Ini membabitkan peruntukan RM300 juta. Manakala golongan belia B40 turut menerima bantuan tunai menerusi program Bantuan Keluarga Malaysia yang bernilai antara RM500 hingga RM2,500 bergantung kepada kategori yang ditetapkan. Namun bantuan bukan sekadar menyuap ke mulut belia. Lebih penting, kerajaan berusaha menyediakan peluang kehidupan yang lebih baik kepada belia. Justru kerajaan melancarkan beberapa insentif bagi membolehkan belia di negara ini mempunyai peluang pekerjaan yang lebih baik dan setaraf dengan sara hidup negara masa kini. Antaranya sudah tentu skim jamin kerja dengan peruntukan RM4.8 bilion bagi mewujudkan 600,000 peluang pekerjaan setahun. Menyedari keperluan para belia mempunyai pengalaman kerja, kerajaan turut meneruskan program MyStep. Pada masa ini, MyStep menawarkan 80,000 peluang pekerjaan secara kontrak yang merangkumi 50,000 pekerjaan dalam sektor awam dan 30,000 dalam GLC yang kesemuanya merupakan dari kumpulan belia. Tidak cukup itu, bagi menggalakkan majikan menggaji belia, insentif penggajian belia telah diadakan. Kerajaan menyediakan insentif bulanan sebanyak RM900 untuk para majikan yang menggaji perantis lepasan sekolah dan graduan berumur di antara 18 hingga 30 tahun. Bagi belia yang berhasrat memfokuskan kepada perniagaan, dana kredit mikro sebanyak RM300 juta turut diserikan untuk usahawan belia. Banyak lagi inisiatif untuk kesejahteraan belia dilaksanakan tanpa mengira faktor kaum dan agama. Sebahagian besar belia telah menerima pelbagai faedah dari inisiatif bajet 2022. Komitmen Ismail Sabri terhadap belia tidak sekadar setahun lalu. Pada tahun hadapan, melalui bajet 2023, kerajaan telah mengumumkan beberapa insentif lain antaranya sebanyak RM305 juta disediakan untuk kemudahan pinjaman perniagaan belia melalui SME Bank, Tekun, Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga, MARA, Majlis Amanah Rakyat, BSN, Bank Simpanan Nasional dan Agrobank. Sebanyak RM10 juta disediakan bagi skim tekun belia Mobile Premier yang bertujuan membiayai modal belia dalam perkhidmatan penghantaran menggunakan motosikal.
malahan dalam mengutamakan kesejahteraan para belia yang bekerja dalam bidang informal seperti pekerja tanpa gaji, pekerja gig, pengusaha kecil dan lain-lain. Kerajaan telah mewujudkan skim jaminan kredit perumahan dengan dana RM2 bilion bagi membantu mereka mendapat pinjaman perumahan. Sesungguhnya banyak lagi faedah telah disediakan oleh kerajaan kepada para belia negara untuk direbut bagi kesejahteraan keluarga Malaysia pada masa hadapan. Jalan untuk kesejahteraan masa depan telah dilakar oleh Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Terserah kepada para belia untuk mengambil peluang ini atau melepaskannya.